Tengku Zafrul tegaskan ART lindungi kedaulatan negara. Kuat desak taklimat Parlimen isu perdagangan AS. Rundingan kerusi GRS PHBN kian tegang. Armada Larut desak pelan peralihan bersatu. PAS kecam tindakan Speaker halau Ahli Parlimen dan Malaysia sedia hantar tentera ke Gaza. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Netstart News edisi tengah hari. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Netstart Malaysia. Kerajaan Malaysia bertindak dengan penuh berhati-hati dan berhemah dalam rundingan perjanjian perdagangan timbal balas ART bersama Amerika Syarikat AS bagi memastikan kelangsungan perniagaan, pasaran ekspor serta maruah negara terus terpelihara. Pendekatan itu dilaksanakan bagi menyeimbangkan keperluan ekonomi dan kepentingan nasional dalam hubungan dua hala tersebut. Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri Tengku Zafrul Abdul Aziz menjelaskan bahawa Malaysia kekal berpegang kepada prinsip berkecuali dan menegaskan kerajaan sentiasa memastikan kedaulatan negara tidak terjejas dalam sebarang perjanjian antarabangsa. Menurutnya, Malaysia tetap perlu meneruskan perbincangan dengan AS walaupun berdepan tekanan tarif unilateral yang dikenakan oleh Washington. Tengku Saifrol berkata demikian semasa sesi kenyataan menteri mengenai ART Malaysia AS di Dewan Rakyat hari ini. Dalam ucapannya, beliau menegaskan kerajaan tidak akan berkompromi terhadap isu-isu yang melibatkan garis merah negara seperti hak bumi putra, dasar perolehan dan pembukaan equity dalam sektor strategik. Setakat tempoh Januari hingga September 2025, jumlah ekspor Malaysia ke Amerika Syarikat direkodkan sebanyak 166.38 bilion sekaligus membuktikan hubungan perdagangan kedua-dua negara kekal kukuh meskipun berdepan tekanan geopolitik dan pasaran antarabangsa yang mencabar. Ahli Majlis Kerja Tertinggi MKT AMNO, Puan Zakarshi menggesa kerajaan agar segera mengadakan taklimat khas di parlimen bagi menjelaskan isu perdagangan antara Malaysia dan Amerika Syarikat AS yang didakwa melibatkan komitmen pembayaran besar kepada negara itu. Menurutnya, isu itu timbul selepas ahli Parlimen Pasir Gudang Hassan Karim mendakwa Malaysia perlu membayar sehingga 1 trilion untuk membeli barangan dari AS Hasil perjanjian yang dikatakan dimeterai sempena lawatan Presiden Donald Trump ke Malaysia baru-baru ini. Dakwaan tersebut katanya telah mencetuskan pelbagai persoalan dan kebimbangan dalam kalangan rakyat. Puat yang juga speaker Don Johor berkata, kerajaan tidak seharusnya membiarkan isu itu terus menjadi perdebatan tanpa penjelasan rasmi. Beliau berpandangan bahawa taklimat khas di Parlimen merupakan platform paling sesuai bagi menteri-menteri berkaitan memberikan penerangan terperinci. Langkah itu katanya bukan sahaja akan mencernihkan keadaan tetapi juga menunjukkan ketelusan kerajaan dalam menangani isu yang membabitkan hubungan dagangan strategik dengan kuasa besar dunia. Terdahulu Hassan Karim dilaporkan menzahirkan rasa kesal terhadap tindakan kerajaan yang didakwa menanda tangani perjanjian jual beli SPA gas asli cecair LNG dengan AS ketika sidang kemuncak ASEAN berlangsung. Rundingan pembahagian kerusi antara gabungan Rakyat Sabah GRS, Pakatan Harapan PH dan Barisan Nasional BN dilaporkan semakin tegang selepas beberapa pihak mengumumkan calon lebih awal sebelum proses rundingan selesai. Tindakan itu dipercayai mencetuskan ketegangan antara parti-parti dalam gabungan Kerajaan Negeri menjelang pilihan raya Sabah. Memetik Malaysia Kini, menurut sumber terdekat, GRS dikatakan telah menetapkan hasrat untuk bertanding di 52 daripada 73 kerusi DUN Sabah, manakala baki 20 kerusi akan diperuntukkan kepada PH. Bagaimanapun, narai akhir pembahagian kerusi itu masih belum diserahkan secara rasmi kepada pengerusi PH Datuk Sri Anwar Ibrahim. Sumber tersebut memaklumkan bahawa jumlah pembahagian telah pun dipersetujui secara prinsip namun pengumuman calon secara unilateral oleh rakan gabungan menimbulkan tekanan dan kekeliruan dalam kalangan parti. Dalam masa sama, hubungan antara PH dan BN juga dikatakan berdepan cabaran. Walaupun BN sebelum ini menyatakan bahawa rundingan dengan PH hampir mencapai kata sepakat, beberapa kawasan dilaporkan masih menunjukkan pertindihan tuntutan calon antara kedua-dua parti. Sementara itu, PH dilaporkan meneruskan rundingan secara berasingan dengan GRS dan BN, sekaligus mewujudkan situasi yang digambarkan pemerhati politik sebagai cinta tiga segi dalam gabungan kerajaan negeri. Keadaan ini dijangka memerlukan campur tangan pimpinan pusat bagi memastikan pembahagian kerusi dapat dimuktamadkan dengan baik. Armada Bersatu Bahagian Larut menggesa kepimpinan parti supaya segera melaksanakan pelan peralihan kuasa bagi memastikan perpaduan dan kestabilan dalam PN menjelang pilihan raya umum ke-16. Seruan tersebut hadir hanya beberapa hari selepas Ketua Bersatu Dungun Abdul Aziz Ismail menggesa Presiden Bersatu Muhyiddin Yassin bercuti sementara. Berikutan pertembungan terbuka antara pemimpin tertinggi parti. Ketua Armada Bersatu Larut Nur Firdaus Hamzah menjelaskan bahawa sayapnya menyedari cabaran yang dihadapi oleh Muhyiddin termasuk faktor kesihatan dan perbicaraan mahkamah yang sedang berjalan. Beliau berpandangan sudah tiba masanya bersatu mempertimbangkan langkah kepimpinan baharu bagi memastikan kelangsungan parti terus terjamin. Nur Firdaus turut menyatakan sokongan terhadap pernyataan Ahli Majlis Pimpinan Tertinggi MPT Bersatu, Saifuddin Abdullah yang menekankan kepentingan keterbukaan dan amalan demokrasi dalam parti. Kenyataan itu dibuat susulan desakan Ketua Penerangan Bersatu Haris Idham Rashid yang mahu tindakan disiplin dikenakan terhadap Saifuddin selepas beliau mengkritik kepimpinan Muhyiddin secara terbuka. Namun Nur Firdaus menegaskan bahawa Armada Bersatu larut menolak pandangan Haris kerana ia tidak mencerminkan pendirian sebenar sayap tersebut mahupun majoriti Armada Bersatu Perak. Pengarah Jabatan Kajian dan Polisi Lajnah Penerangan Pas Pusat Nurul Islam Muhammad Yusof menzahirkan ucapan tahniah kepada ahli Parlimen Parit Buntar, Misbahul Munir Masduki selepas beliau diarah keluar daripada Dewan Rakyat ketika sesi perbahasan belanjawan baru-baru ini. Nurul menjelaskan bahawa ahli Parlimen Parit Buntar hanya menyatakan bahawa agama lain juga tidak menggalakkan pengambilan arak. Namun ahli Parlimen Kampar menuduh beliau mengelirukan dewan dengan mendakwa kononnya beliau menyebut semua agama mengharamkan arak. Menurut Nurul, tindakan speaker yang membuat keputusan serta-merta selepas bantahan daripada ahli Parlimen DAP dianggap tidak wajar kerana dilakukan tanpa menyemak fakta sebenar. Dalam kenyataannya, Nurul turut menghuraikan pandangan beberapa agama utama dunia mengenai arak. Katanya Islam secara jelas mengharamkan arak seperti yang termaktub dalam surah Al-Maidah ayat 90 dan 91. Manakala agama lain juga secara umum tidak menggalakkan pengambilannya kerana dianggap memudaratkan. Beliau menambah kenyataan ahli parlimen parit buntar sebenarnya tepat dari segi konteks dan speaker mengarahkannya keluar dianggap keterlaluan. Nurul menyindir bahawa reaksi sebegitu menunjukkan sikap tidak matang dalam berdebat apabila isu berkaitan arak dibangkitkan di Parlimen. Kerajaan Malaysia menegaskan kesediaannya untuk menghantar satu batalion tentera bagi menyertai pasukan pengaman di Gaza sekiranya mendapat mandat rasmi daripada Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB. Timbalan Menteri Pertahanan Adli Zahari nyatakan bahawa perkara itu telah dibangkitkan oleh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim kepada Setiausaha Agung PBB Antonio Guterres semasa sidang kemuncak ASEAN ke-47 dan juga mengulangi hasrat kepada Majlis Keselamatan PBB UNSC menurut Adli Komitmen tersebut merupakan penegasan jelas kerajaan dan Kementerian Pertahanan dalam memastikan keamanan antarabangsa dijaga melalui penyertaan aktif sebagai pasukan pengaman. Beliau menjelaskan perkara itu ketika sesi soal jawab lisan di Dewan Rakyat hari ini menjawab pertanyaan tambahan oleh Iqmal Hisham Abdul Aziz mengenai peluang Angkatan Tentera Malaysia ATM terbabit dalam pasukan pengaman PBB di Gaza. Adli turut memberi jangkaan bahawa keputusan mengenai penglibatan ATM bergantung sepenuhnya kepada ketetapan Majlis Keselamatan PBB yang masih dalam proses membincangkan mandat rasmi bagi operasi pengaman tersebut. Sekian untuk edisi tengah hari ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Nastab News. Jangan lupa untuk follow Facebook Nastab Malaysia dan subscribe YouTube Nastab TV nak start Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail, Assalamualaikum dan salam sejahtera.